Besar, wah. Apa? Tunggu ya, dia tahu orang mari sila. Putih hud lo baru mah. Kiko apa wah kiko? Hah? Mau kiko galak bawa koko. Kiko lagi bawa. Wah, eh, tu malu kata baca le pujo sujo galak utik pun orang misau. Apa sih kata hosa apa pare? Kiko ara kau tu zaman solit hati beri balik ni. Can soli lekşile kattı tekbir kadını. Soli di can pali halla koy. Ah bu atra ra ra ra. Niye? Kişi var. Mur kattı tekbir lekşil. Gel hakim dur gor rami. Bu şey değil dur 2000. Kim yem? 2000. 2000 dedi. Ah. 2000 toka dedi bu ne? Ari. Hakim de? Ah dedi. Kağıt lay bitir. Dedi o teza. Ah de. Wah, cuma tak masih rekendra. Beli apa setak kuna ya, nana misio kau. Oh, sabir boleh ke? Ini aku benar ke duit lagi yang kisah. Ah, buat ah. Ah, buat ah tuhar. Rasa tak pide. Oh, ah, dah zaman. Bisa. Tole. Oh, hadi dah halu. Halu. Jadi buat tak jam. Dua, tukan ni. Serpa, zaman serpa zaman. Bisnes kita tu disini kibut dina, kan? Siapa sih? Kibut gua, aku nasi. Aku nasi. Kita berbeda. Jamai kalau. Kita berbeda kalau. Biapa hezia aklay baru tu saya. Ia murapi kisikul geli hada hada sukawe tak kasi hatame utuim. Asa, murapik suka hadah-hadai. Asik perai kan kau suka bi? Asa. Kami andi, sorry. Andi, sorry. Andi, sorry. Andi, sorry. Andi,
ও মালিক দিও তুই ও আমি ঘর থাকবে নরো কে কি সিদতে ই আত্মা আছে কি আত্মা এ কি আত্মা আত্মা কো নাই ই আমাক আমাক হুনা দিছি উছে দিছি আত্মাই ও তু করিব বলে কছি মু করিব মো সাথে জো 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 হুনা পাওজি হুনা বদি মাছি দা না দে ও বয়াস না তুই নিজে গম পাইছি এতিয়া